Tangkap datang ini. Mantap. Kami balik pada sini, kau ini dia dosa saja. Bismillah. Tunggu. Oke, kita berangkat ya. Menuju spot yang terbaik. Dalam jalan ya. Ini dia. Semangat ya. Air mantap. Jalan sini lagi ya. Kawan, ya, kayaknya ya. Apa yang melawan ya? Alhamdulillah. Sudah kawan, mana kawan? Mantap. Tengok ke sini dulu kawan. Set kawan. Set. Sak. Wih, Biasa lah. panas ya. Ganas kawan. Masih anak ya. Oke. Mantap. Nah. Angkat.
Aduh. Pen. Yuk. Jadi itu cara tuh Pen. Kalau ngono Pen, tariknya di bawah tetek Pen. Jangan dipaksakan. Jangan dipaksakan. Ngorek aja. Hah? Ngorek itu. Ah, kamu kawan. Iya aja. Iya. Panen nih dong muda ya. Oke. Main ya bro. Sabar. Sabar. Ikan sultan ya. Sabar. Mana dia? Santai mas bro. Bismillahirrahmanirrahim. Mana dia? Guys, besar mas bro. Santai. Mana dia? Wih, bau mas bro. Wih, geso. Geso mas bro. Mantap. Tak apa-apa. Geso ya, tengok ke sini mas bro. Geso mas bro. Tengok ke sini mas bro. Geso makan pompon. Ya, geso Ben. Iya. Ben. Geso Ben. Iya sih. Kan kaput. Orang lagi. Orang sih. Ben. Bau. Alhamdulillah. Memang gitu ini. Mantap mas bro. Geso. Ben. Mantap sih ya. Loyo Pen mah. Ya. Jelo ya Pen. Pen. Yo, Semangat Pen. Semangat. Yo. Alhamdulillah. Geso mas bro. Lawan kamu ya. Ben. Ada udang juga sini rupanya Ben. Mantap Ji. Tarik Ji. Panen raya Ji.